بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم wa ala ali Ibrahim mubarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid rabbi shrah li sadri wa sir li amri wa halul uqdatam min lisan yafqahu qawli amma ba'd alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita berkumpul lagi insyaallah seperti biasa uh, Rabu malam Khamis kita akan ambil uh, kitab Fusul Fusul Tafsir pengajian tentang usul tafsir eh? Yang kita ambil buku karangan Syekh Musaid Al-Tayyar Fusul fi Usul Tafsir beberapa fasal dalam Usul Tafsir. Dan kali terakhir kita bincangkan kita alhamdulillah sedang membahaskan berkenaan dengan asbabul ikhtilaf fi tafsir salaf punca-punca percanggahan pada tafsir salaf. Sebab kita ada tengah kita sebut bahawa salafus salih kata-kata mereka ada nilai yang berbeza berbanding orang lain. Orang lain bercakap apa pendapat tapi bila para salafus salih itu sahabat, tabi'in terutamanya mereka mempunyai nilai yang berlainan dalam pernyataan mereka tentang tafsir ataupun fik ataupun hukum hakam. Jadi dengan sebab itu kita kita bincangkan satu bab khas iaitu berkaitan dengan sebab-sebab percanggahan. Kalau mereka bercanggah sebab apa punca dia? Adakah kerana Quran ini susah nak difahami? Jawapannya tidak. Yang bukan kerana Quran susah difahami. Bukan Quran kerana rumit tapi kerana sebenarnya ada sebab-sebab dia yang kita bincangkan itu uh, punca percanggahan kembali pada dua pertama uh, perbezaan pemahaman ahli tafsir itu sendiri ikut pada ialah dia seniority dia berapa lama dia siapa guru dia siapa siapa guru dia siapa, zaman mana dia lahir dan kemudian uh, perbezaan kedua adalah masalah kalimah itu sendiri dalam bahasa Arab yang kita ambil sampai alhamdulillah nombor 6 eh kita dah ambil berkenaan yang pertama kena kena refresh balik tiap-tiap minggu kata ingatkan nanti anda semua lupa tahu ustaz bibil apa benda tahu okey baik <laughs> Pertama, masalah istirahat. Mana kalimah tu dikongsi pengertian dia. Pada bahkan kadang-kadang opposite meaning. macam kita kan as-asa kan. okey, kemudian kita ambil kedua percanggahan yang di, dalam yang mufassar, mufassir dhamir. perkataan yang tafsirkan dhamir. Dhamir tu balik pada siapa kan? Adakah pada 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 pada, macam tu dalam surah Al-Insyiqaq kan? Ya uh, insa ka kadun rabbika Hi itu balik pada siapa? Balik pada Allah ke balik pada amal yang kita buat? demikian uh, juga apa uh, tentang apa tentang apa inna uh, insa rabbihi lakanut kan kanut tu uh, disebutkan juga uh, adakah balik pada pada apa pada, pada yang menyaksikan itu dalam surah lah al-adiyat adakah yang apa inna hu ala dzalika syahid tu adakah Allah taala atau manusia itu sendiri okey so kita kami tu yang ketiga kita ambil ada sebab percanggahan kerana jumlah yang dihadaf ada hadaf dalam kalimah maka uh, yang dihadaf tadi menyebabkan perbezaan maksud uh, kepada sebagian ahli tafsir kata macam ni atau kata macam ni. tapi kadang-kadang percakapan mereka atau pendapat mereka tadi tidak mengubah maksud ayat terutama kadang-kadang apa macam macam yang kes okay, surah nisa tu kan nak nikah ke tak nikah kan dengan anak yatim yang di bawah jagaan seorang itu adakah dia tak suka atau dia suka nikah Pasal dia tajuk asal dia adalah suruh berlaku adil tak kira dia suka nikah ke tak suka nikah ke jangan uh, sekat anak yatim yang dijaga tadi daripada Berkahwin. Atau takut nanti harta anak yatim tu pergi tempat orang lain. Okey. kemudian kita ambil juga yang yang keempat perbezaan dalam tasrif. Tasrif eh. Sebab tasrif tadi sama ada dengan bina fa'il atau bina maf'ul kadang-kadang boleh mengubah maksud ataupun menambah pengertian. Kembali pada asal macam kes yang apa ayat 282 surah al-Baqarah la yudharra katibun wala shahid jangan dia dimudaratkan atau memudaratkan sesi so, penulis dia juga saksi. Ha, Dua-dua sekali uh, betul maksud dia. Jangan diorang dimudaratkan kerana jadi saksi atau jadi penulis. Ataupun jangan mereka mudaratkan dengan statement diorang yang salah uh, terhadap terhadap apa orang yang punya hak dalam tu. Okey, kemudian... Uh, yang, yang minggu lepas kita ambil dua Iaitu perbezaan penggunaan Arab Bagi lafaz yang dikenaki daripada makna yang dekat atau jauh Ini masalah apa makna zahir atau makna Makna majaz kan kan Hakiki atau majazi ha, uh, Jadi kata, kata ada kaitan dekat situ uh, Jadi apa macam apa wasia bakal fatahir Maksud dekat dia pakaian ni dipakai Maksud jauh dia adalah jiwa ha, Jiwa seorang itu okay. uh, Jadi jadi itu kelima yang keenam kita ambil last sekali adalah Hari itu uh, berkitar hukum tadi ayat di antara uh, ihkam atau nasakh ya, Tapi sebenarnya ihkam atau nasakh ni sebenarnya dia tak menukar Maksud ayat Maksud ayat masih berjalan Cuma masalah hukum tadi akan berbeza Maksud ayat masih berjalan eh mana hukum amat surat ayat tadi tentang contoh macam ayat surah al-baqarah 221 wala tankihul musyrikati hatta yu'min yang kamu nikahi wanita musyrik sampai mereka beriman dengan ayat surah surah maidah wal alladhina utul kitab dan wanita-wanita yang menyekuh kehormatan di kalangan yang diberikan kitab sebelum kalian so maksud dia ayat itu kalau kita baca ayat itu sahaja maksud dia tak berubah Cuma soalan, soalan dia adalah hukum dia berjalan lagi tidak. Adakah dimansuhkan hukum atau tidak? Perbezaan pada hukum. Bukan pada masalah kalimah ayat. Kan? Ha, cuma nanti lepas ni, lepas ni, yang, yang lepas ni akan timbul tajuk lah. Ha, mungkin apa maksud yang perbezaan tadi kerana masalah masalah perbezaan kalimah. Atau atau maksud masuk kalimah tadi. Maksud kalimah atau apa benda. Ha, itu nanti kita akan bincangkan. Baik. So hari ni kita akan masuk eh. kepada yang ketujuh. Jazakallah khair. Akramakallah. Ni kita ada manggis. Kawan kita Syarul. Dia jual kan? Ke dia buat balik dekat kebun dia? Dia jual kan? Ha. Nanti siapa tanya Abu Talha, tanya minta telefon dia. Ni apa? Manggis. Sedap manggis dia. Tapi takkan nak makan sambil sambil ni. Sambil mengajar. Kau marah pula. Dah lah kan? Orang marah, orang marah pasal kan, sebut pasal selawat sepanjang masa sambil cakap kan? Hari tu minum air pun bising. Dia tak tahu sebenarnya kita habis kelas dah. Laptop dah tutup. Laptop dah tutup, kita tengah bercakap apa, luar. Mana saya tahu dia dah rakam. Tiba-tiba je soalan. Ha. Ustaz ni asyik minum air je. Dua jam kot bercakap. Baik. <laughs> okay, Okey, anak kuliah uh, khair. Jadi yang keenam kita ambil tu, hukum tu berkitar di antara dia fix hukum tadi masih jalan ataupun telah dimansuhkan. Cuma yang ini uh, dia dia bukan masuk kepada kalimah Quran itu atau ayat Quran tu berbeza maksud, tak. Tapi dia cuma pada hukum dia. Adakah masih berjalan ataupun telah dimansuhkan. Ha, dia bukan masalah tafsir. Eh? Ha, kalau tafsir kalimah, tafsir ayat masih serupa. Cuma soalan, kalau dibandingkan ayat ini dengan ayat satu lagi, adakah hukum masih berjalan? Ha, itu je tajuk dia. Itu, itu dah dua daripada tajuk tafsir sebenarnya. Dua tajuk tafsir. Pasal meaning ayat, muhsanat minal adzim utul kitab, kita faham maksud dia. Musyrikat, kita faham maksud dia. Tak ada beza. Tak ada perubahan, maksud. Yang beza adalah masalah hukum. Adakah telah terbatal hukum ayat Surah Al-Baqarah tadi dengan ataupun dikecualikan macam kita akan baca sekarang. Baik. Ketujuh Ketujuh eh di antara sebab-sebab percanggahan uh, tafsir salaf adalah ketujuh an yadura hukumul hukumul ayati ayatul hukumul ayati uh, umum wal khusus di antara umum dan khusus. Di antara keumuman dan pengkhususan. Misaluhu angkat sini akan timur tajuk tapi still masalah dia, dia berkaitan pemahaman yang kadang-kadang datang daripada hukum ataupun fatwa yang berbeza bukan datang daripada perbezaan maksud kalimah ya okay. ayadur alhukmu lil hukum alayati bain alumum khusus bawa berkitar hukum ayat di antara umum dan khusus okey dia kajian umum khusus ni di antara kajian yang pen sangat penting dalam quran Karim kalau kita perhatikan tentang umum ayat mana umum ayat mana khusus ni sangat penting dan kajian tafsir ni pada pada tajuk ni adalah sebenarnya sikit sangat sedikit sangat dibuat walaupun sebenarnya uh, berkaitan dengan pemahaman ayat kita faham ayat ni macam mana macam mana. kadang-kadang umum nak khusus tadi penting dan diperhatikan bahawa kajian umum dan khusus ni uh, kadang-kadang dikatakan dalam hukum dan kadang-kadang dalam dalam khabar bumi ayat kadang-kadang dalam hukum okay, dalam dalam uh, penjelasan eh hukum yang tersusun di atas yang lafaz lafaz tu kita kata umum atau lafaz khusus maka datang hukum dekat situ Maka jadi daripada bab dia kata hukum-hukum tidak -hukum", bukan daripada bab pengertian makna. Kalau kita bincangkan berkenaan dengan hukum yang lahir daripada lafaz tadi. Maka kita akan bincangkan hukum bukannya bincang berkenaan pengertian ayat atau kalimah. Okey. Dia kata contoh-contoh yang disebut dalam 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 ni contoh hari kata macam uh, apa pem, dalam uh, dalam yang kita bincangkan tadi atas ni. Ini, ini contoh dia. Misaluhu contoh dia qauluhu ta'ala firman Allah Taala. Ayat masih sama, ayat surah Al-Baqarah 221. Ayat ni tajuk yang penting eh. Wala tankihul musyrikati hatta yu'min. Yang kamu nikahi wanita-wanita yang menyekutukan Allah Taala sehingga mereka beriman. Ni ayat yang sangat umum lah. Hatta kalau ada kata geng-geng -gen kuburiah yang apa suka suruh wali pun termasuk dalam ni. Bila dia buat kesyirikan, gantung tangkal lah, percaya apa, dream catcher ke, Kan ada perempuan itu kan Dia tahu benda-benda pelik Tak tahu datang mana dia belajar Yang digantung dream catcher kan ha, Dekat dalam kereta Korea eh Benda tu asal daripada negara Mak Saleh Geng Indian punya Tiba jadi Korea tu pelik tu Tapi saya yang gantung buat apa? Kau payah betul ke orang ni? Saya buat je saya tak ada kepercayaan. Sedangkan menir man, man tashabbaha bi qaumin fa minhum. Bahasa pun menyerupai satu kaum dia daripada mereka. Setengah para ulama bawa pada bentuk yang sangat keras. Hatta tuan-tuan pakai seluar ni pun tak boleh. <laughs> itu benar itu dah syak sangatlah. Ha, tapi kalau anda kata anda kata tidak benda punya keserupaan, kepercayaan, terutama kepercayaan. Warna dengan nasib tuah untung rugi kan warna, umur, tahun. sentiasa benda bila ada kaitan dengan masalah tuah lah, masalah rugi lah, itu kepercayaan lah tu. Pelik kan bergantung buat apa. Alakulihal kalau dia ada kesyirikan macam tu. Atau contoh macam mana, macam yang apa, apa, apa yang kata jumpa, jumpa Rasulullah, oh Rasulullah dekat depan Kaabah kan, dekat, dekat Raudah kan. anak, anak, hantar, hantar, anak, anak yang tu tak ada nikah. Kalau kena-kena dapat menantu yang tu tak ada nikah. Kan? Dia jumpa tu lah, dia Tak, actually pasal kalimah musyrikat ni, kan, tak kira musyrikat ni, dia actually umum. Walaupun ayat ni turun pada asalnya, kalau kita faham, dia kena kepada, yelah, menyukutkan Allah Ta'ala lah umumnya. Ada kaitkan dengan musyrikin Arab je. Ini pasal umum atau khusus eh. Okey pasal ayat ni, ada bawa pada umum atau khusus. Dikatakan Qila ayat, Qila hadil ayat tu, hukmuha amun. Dikatakan ayat ni hukum dia umum. Maknanya am semua sekali wanita yang menyekutukan Allah Taala haram dinikahi. Kemudian, semua kasus rah Taala, dikhususkan, Dikecikkan hukum dia oleh Allah Taala dalam surah uh, Al Maidah kelima, kan Wala, wa, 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 dia kata, wal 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 wa ta'amul ladina di kata orang yang diberikan bekalan semua kamu halal untuk kamu wa ta'amukum halallahu lahum makanan kamu halal untuk mereka kemudian wal muhsanat min ladina min al-mu'minat muhsanat diberikan oleh orang beriman wal muhsanat ni di kalangan ahli ahli wan wanita wanita ini diberikan dia wanita menjaga kehormatan di kalangan ahli kitab mereka yang utul kitab kan yang mana dihalalkan kahwin dia dia dua eh dalam ayat tu masalah halal makanan halal perkahwinan ada ah, dua benda tu yang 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 relate sebenarnya. Dak, ni kelas lain. Ya. Maida. Bukan ni dari mana kan? Kejap. Mana dia? Okey. Maida. Ayat yang kelima. Eh, saya buka Yang tajuk kedua kenapa pakai laptop Sebenarnya kitab berat Kat rumah baik kitab Tapi masalahnya pakai laptop untuk orang tengok juga kitab Okay Ini pun tajuk masalah <laughs> Laptop pun jadi isu hey. PDF hilang tak apa ha. Saya pun betul PDF hilang Suka hati je okay. <laughs> ha? Ha, ah, siap dia mati Dia mati, sorry. Dia tak mati. kenapa dia short tu. Wait. Okey, dalam ayat surah Al-Maidah ayat, kelima tu kan Allah kata al yauma pada hari ini uhillalakum at Dihalal untuk kamu perkara-perkara benda-benda yang baik. Okey, wa ta'amukum wa ta'amukum uh, dia kata wa ta'amul ladzina utul kita minkum halal lakum. Makanan atau itu sembelihan orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu halal untuk kamu wa ta'amukum halal lahum dan makanan kamu itu sembelihan kamu halal untuk mereka kemudian wal muhsanat dihalal untuk kamu wanita wanita yang menjaga kehormatan uh, minal minal mukminat dan bagi wanita beriman kemudian wal muhsanat wanita wanita yang menjaga kehormatan minal ladzina utul kitab dikatakan wanita, -wanita diberikan kitab so basic dia ayat tersebut kan macam kita kita faham memang ikut kepada ayat memang ayat apa suratul maidah itu uh, berdasarkan kepada ikut penurunan memanglah memanglah Uh, ayat surah al-maidah akan lebih lewat banding Baqarah. surah al-baqarah. Surah al-baqarah adalah surah pertama turun lepas daripada Nabi hijrah ke Madinah. Walaupun kita tahu bahawa kadang-kadang ada ayat yang turun kemudian, yani, bahkan bahkan di, apa disebut dalam riwayat-riwayat uh, yang sahih bahawa ayat terakhir turun adalah surah ayat riba. Ayat 281 surah al-baqarah tu penutup ayat riba tu, itu ayat terakhir turun. Ini berdasar kepada uh, berdasar kepada riwayat-riwayat yang datang. Ada juga ayat yang kata apa uh, alim lakum tu. Ayat itu sebagai ayat terakhir turun daripada al-Quran. Okey, ala kuliah perbezaan maksud dia kali kau turutan-turutan tadi. Ah, dia mati balik Sorry ah. apa pasal? Saya rasa tak ada ah. ambil ambil beg belakang. Dia rasa bateri ni rosak. Beg Minta ambil ambil beg ini ha, bukan ini bukan apa barang barang rukiah dah ni. Jadi kan apa pasal kadang, kadang bila kita baca kitab anak murid ni pun dah dahlah lah tak ada kitab. Satu bila bila anak murid tak ada kitab, kita baca kitab Arab. Lepas tu kita baca seorang syok sendiri. Jadi yang sebaiknya kita baca kitab, dia orang baca juga. Nak suruh buka kan tinggal tinggal kitab, tak ada tak ada datang. Itu kita kita projek uh, buat projection dekat uh, ni dekat apa dekat TikTok. Dekat sana. Kita try buat. Dia tak nanti beli kereta baru. Ha ha. Mana? Ah, tadi bateri. Saya rasa bateri masalah. Kau berapa lama dah? Eh, uh, elok lagi. Tapi, tapi tak nak kalau bateri dia rosak. Pasal dia bateri dia yang bila tiap kali dia pakai power lebih, dia macam short. Sebenarnya pegang ni pun short juga. <laughs> ya, ya dah. Sebentar dia sabar, sabar. Air nak habis lah. Nak tambah ni, ada air dah. Jangan. Ada air dah order tadi. Syarul pergi ambil. Syarul nak pergi beli kan. Dapat air ni minum juga lah Baik Macam Okay Kau tak mati memang betul bateri masalah Kalau mati juga Masalah lagi Okay 10 jam tadi kan ya, 10 jam Dia biar apa kita bercakap satu apa satu baris ayat berjam-jam faham daripada laju-laju baca kitab tak faham langsung apa. Okey. Jadi ayat surah Al-Maidah ayat, ayat, kelima tu dia tajuk hukum tu lah. hukum berkenaan masalah makanan dan perkahwinan dengan wanita ahli apa dengan ahli kitab punya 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 apa punya cuma kita terang gitulah ya kena sepatutnya cari yang muhsanat bukannya bukannya hanya setakat wanita atau ahli kitab itu sudut asal walaupun ada sebagian para ulama contoh macam Imam an rahimahullah dia pegang berkenaan dengan sembelihan ahli kitab tak halal. Maksud dia dikatakan pasal kita ada ayat lain dia kata. Ini musyrik, dia orang dia ala musyrik. Ah ha, so bagi bagi dia tak tak jalan. Itu pasal pilihan hukum lah. Kita macam kita kata tadi tajuk-tajuk uh, pemahaman kalimah tu lah. Okay. Maksud dia uh, pemahaman ayat surah al-Baqarah 221 tu adakah dia umum ataupun dia uh, dia umum semua spesifik ataupun dia spesifik pada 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 semua dia, kena pada semua wanita musyrik kemudian dikecualikan dengan ayat ni ya jazak Allah khair Ini kayak bisi dia tak tahu ayah ahli dia bismillah dah ada ada saya pergi satu kedai tu minum dengan kawan-kawan ni kawan-kawan kota Masara saya minta halia OIS. Oh, dia kata ustaz tak minta lengkuas ke? Ade. Eh wak pelik Agak dia pelik, dia pelik minum halia. Okay, halia Okey, ahli. Oh. Okey, baik. So, dia, kata, dia kata, sini ayat ayat ni ayat lima ni tengok eh. Al yauma pada hari ini uhillalakumut tayyibat dihalalkan kepada kalian benda-benda yang baik. Benda halal, elok, baik, halal. Kemudian wa ladina utul kitab halul dan makanan bukan makanan maksud dia kek tak makanan itu sembelihan orang-orang diberikan mereka kitab halal untuk kalian wa ta'amukum dan makanan kalian di sembelihan kalian halal juga untuk mereka nak boleh makan tak ada kat situ kalau nak kata sembelih dengan nama Allah orang um, kafir tak ada makan tak ada ha, okay, jadi ahli kitab eh dua, dua sudut dekat sini kenapa kita faham Para ulama kata kalau ahli kitab punya sembelihan halal. cuma kat situ ada pecahan pula pembincangan ahli kitab yang mana. Sebab ada kan kita bincang, ada orang ingatkan ahli kitab ni sekarang dah tak ada. Balasan ni kerana Eh orang Kristian uh, apa mengatakan orang taklah tiga dari tiga. Sedangkan sebenarnya Kristian zaman Nabi pun cakap macam tu. Bukan baru. Zaman mereka tu pun mereka cakap macam tu. Depan-depan Nabi SAW. Lepas tu turun ayat Quran Menegur mereka dan surat, surat Ma'idah juga Ayat 71, 73 Tentang tajuk ni Tajuk masalah uh, Ahli kitab ni kata Kata apa kata Allah kata Walakad kafaran ladina qalu Innallahul masih Mereka kafir lah orang yang Kata Allah Ta'ala tu al-masih Mereka ha, ada pula ayat Lepas tu datang Walakad kafaran ladina qalu Innallah hasalithu salasah Mereka kafir lah orang kata Allah Ta'ala tiga dari tiga Mereka kafir lah Ha, tapi kat sini sudut asal dia, kekufuran mereka tu tahap mana? Macam sekarang ni, pasal tajuk dia asal yang pada mereka ni, uh, kita ada ahli kitab yang macam Warakab bin Naufal. Warakab bin Naufal, kan dia tak buat benda-benda yang orang Kristian sekarang buat. Dia ikut kitab, dia jaga halal haram. Kita yang berhadapan dengan masyarakat ahli kitab yang tak amal kitab. Sama macam Muslim, tak amal Islam lah. Yang tak solatnya, kan? Yang, yang clubbingnya, yang sekiannya, dia arak berjudi berzina yang memang hidup dia macam hidup orang kafir ibadat tak ada ibadat setahun sekali solat air raya setahun sekali ada solat ada separuh tu jumaat seminggu sekali je solat ada so kalau ikut pada cari hidup gaya hidup yang geng ahli kitab pun muslim pun ada macam tu soalan sekarang ni ada tak cari hidup mereka tadi menggagu gugat apa, apa apa nilai mereka sebagai ahli kitab atau tidak nak gugat ke tidak? Sebagian para ulama kata gang gugat. Tapi kadang, kadang kita kata kat sini ada double standard sebab yang muslim kalau buat macam tu tak keluar agama pula. Yang muslim tak solat, kita diam. Mu'allaf tak solat, keluar agama balik. Benar benar dengan cerita ayat ni. Ha, Mu'allaf ni e, tak amal Islam. Berarti yang Islam, yang muslim tak amal Islam macam mana? Tak keluar ke? Itu sudut jaga jaga sikit sebab kadang-kadang ada apa dalam masyarakat ni cara pengiraan yang agak pelik sikit. Okey. Kemudian wal muhsanatu minal mu'minat dihalal juga untuk kalian wanita untuk menjaga kehormatan di kalangan orang orang yang beriman. Kemudian wal muhsanatu minal ladzina utul kitab min qablikum dan wanita wanita yang menjaga kehormatan dari kalangan orang-orang diberi kitab sebelum daripada kalian. Idza ataitumuhunna ujurahun, mereka berikan mereka mahar mereka. Muh muhsinin dalam keadaan muhsinin untuk jaga kehormatan ini berkahwin ghaira musafihin bukannya penzinaan wala <gayra> mutakhidhil akhdan bukan juga ambil kekasih gelap secret lover secret lover di masyarakat barat dia cerita kelakar ada orang tunjukkan satu benda dia dapat diadukan seorang lelaki ni dia ada dua isteri jadi polis datang rumah serbu serbu-serbu rumah dia pun kata ini isteri ini lover okey lepas Cakap dua isteri salah undang-undang. Cakap seorang kekasih, seorang isteri tak apa. Lepas. lepas. Ha, jangan kata dua isteri. Kalau dua isteri, anda telah melanggar peraturan dan juga uh, akta. Ha, seorang girlfriend, seorang isteri betul. Okey, lepas. Tak ada tak ada undang-undang. Mana undang-undang nak, nak persecution, nak persecute orang yang ada girlfriend. Dan ada isteri dan ada girlfriend. Tak ada, tak ada. Ada dua isteri tak boleh? Contohlah. Ini jangan pula jadi bab bab apa poligami pula jadi jadi Syiah dekat sini lah. Kita bagi tahu je. Ni kisah macam mana cara dia orang punya double standard pengiraan. So kat sini dalam tajuk ni memang halal lah kahwin. cuma saya sebut saya pun macam reluctant tengah macam eh takkan macam ni tapi Syekh saya waktu kat, kat Yaman tu dia dia kata halal. Dia kata masih lagi jalan. Betul. Majlis jumhur para ulama kata jalan lagi hukum ni. Yang kata tak setuju ni segelintir sahaja. Yang saya tahu sendiri, Imam Syar, Imam, Imam An-Nawawi lah rahimahullah. Imam An-Nawawi rahimahullah antara yang tak setuju. Bagi dia hukum ni apa sebenarnya dah, dah jatuh balik. Sebab yang dimaksudkan ahli kitab tu macam Warqa bin Aufal bagi dia. Warqa bin Aufal kan? Yang memang seorang yang beramal dengan Taurat, beramal dengan dengan, dengan, dengan Injil, beramal dengan Kristianiti, Memang menyembah Allah Ta'ala Macam Salman Al-Farisi Salman Al-Farisi sebelum dia masuk Islam Dia seorang Kristian Tapi Kristian dia bukanlah macam Kristian sekarang ni Mungkin Kristian sekarang ni yang halalkan haram Haramkan yang halal tak ada Maksudnya daripada segi hidup orang mereka tu Dengan Islam Muslim tak ada jauh beza Faham tak? Tak makan babi Tak berzina, tak minum arak Tak berjudi Itu ha, tu beza tak nak kena fahamkan sekarang So bila para imam macam Imam Nawawi Rahmanullah tak setuju ataupun rasakan bahawa hukum ni telah telah apa dimaksudkan dengan orang zaman tu ha, tak salah dia pun pendapat sedemikian juga kita tak kata dia uh, menyalahi jumhur dan salah tak dia ada point yang dia nampak kat situ cuma jumhur masih pegang dengan umum ayat tidak disuruh wanita itu tukar agama untuk jadi isteri lelaki muslim tetap hukum macam tu cuma dekat Malaysia kita ada perlembagaan yang menghalang perkara berkenaan negara Malaysia tak boleh kalau orang tu pergi Indonesia Pancasila boleh Pasal di sana Islam dan agama lain adalah serupa. Kita di Malaysia, Islam agama rasmi. So basically memang tak boleh orang dua agama berkahwin. Di daftar, nak daftar tak boleh. Ikut pendaftaran pun tak boleh. Dia kena satu agama je. Kalau kata tu kalau dia kena convert kepada salah satu agama baru boleh uh, kahwin bersama-sama didaftarkan. Sebab benda macam ni dia tak nak apa ke, apa panggil ke, apa ketegangan ke agama kan. Permusuhan dalam masyarakat. Allah alam tapi itu itu ijtihad daripada uh, apa, kerajaan, kerajaan Malaysia untuk itu. Tapi macam negara-negara luar, uh, contoh macam negara-negara yang macam majoriti non-Muslim, uh, memang berjalan lagi lah sampai sekarang hukum ni. Cuma nak dapat jumpa wanita-wanita bukan Islam, uh, apa yang ahli kitab, yang mengaku Kristian, mengaku Yahudi, mengaku apa, uh, ialah ahli kitab ni, uh, yang masih beramal macam mana kitab tu, masalah lah sikit. Tak tahulah promosi orang kat sana lain tali kitab ni Kristian ni kan pakai salib lepas tu pakai spender jalan-jalan Islam tak ada dan dalam, dalam, tak ada tak wujud no such thing sebenarnya ha, tak wujud keadaan tadi tapi itu yang berlaku alakulih ke okay, ayat yang kita kita bincangkan tadi uh, tajuk kita yang hari ni adalah bagaimana dalam dalam masalah perbezaan uh, tafsiran ataupun keputusan yang terjadi di atasnya hukum okey ini nanti kita kena, kena terang sikit eh pasal dia bukan balik pada kalimah tau di hukum Kalimah tu kita faham musyrik tak bertukar. Ahli kitab tak bertukar. Cuma soalan dia aplikasi. Okay, jadi ahli tafsir ni seorang ni kata macam ni. Yang dia kata, kata macam ni. Perkataan mereka tu berdasar pemahaman. Dia faham ayat ni umum, khusus. Ataupun ayat ni kekal. Ayat ni apa, apa muhkam, yang ni muhkam juga. Tak ada, tak ada masalah tafsir menafsirkan satu di antara satu dengan lain. Tak ada cross reference di antara dua ayat tadi. Ha, itu maksud dia. Okay. So ayat Al-Baqarah 221 tu yang kata wala tankihul musyrikati hatta yu'min yang kamu nikahi wanita wanita musyrik sehingga mereka beriman. Okey Al-Baqarah 221. Okey dikatakan ia ayat ini hukumnya umum. Kemudian dikhususkan ia oleh firman Allah Taala surah Al-Maidah ayat kelima. Wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Dan dihalalkan untuk kalian wanita wanita menjaga kehormatan di kalangan orang yang diberikan kitab sebelum kamu. So, maksudnya daripada musyrik yang ni dikecualikan ahli kitab. Ikut abang Syirik, memang Syirik lah. Mereka Syirik. Seriously. Zaman Nabi tu pun mereka Syirik. Pakai salib dekat dada tu. Memang mereka buat. Adi bin Hatim. Adi bin Hatim. Yang masuk Islam akhirnya. Datang jumpa Nabi, salib dekat dada dia. So jangan kata pula benda ni tak ada, wujud baru. Tak tak tak, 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 tak. Zaman dulu lagi. Kalau orang tu kata kes uh, metodis. Apa lagi? Uh, Protester dan sebagainya. Ha, itu je betul. Tak wujud zaman Nabi. Mazam-mazam ni. Kristian tak wujud zaman Nabi. Baru wujud. Lepas 1700-1800, uh, Masihi, uh, apa bau-bau bau muncul. Lepas Renaissance, Revolusi Industri di Eropah, bau muncul. Mazhab Protestan dan sebagainya. Dia Protestant ni, dia kadang-kadang benda ni sikit lah, macam Wahabi sikit. Ha, <laughs> dia kata Salafi tak juga lah. Dia, dia kononnya dikatakan Wahabi dan Kristian. Tapi last sikit sama je kat US berdasar pada Protestant. Uh, Britain Protestant. Katolik. Tapi dia tukar. Punca tukar, King Henry ke berapa saya tak ingat nombor dia. Dia nak kahwin baru. Tapi ikut pada Katolik, awak tak boleh kahwin lebih satu bini. Ikut doktrin daripada padri. Eh? Tak boleh. Ikut dalam Bible ada je. Semua para ambiak Bani Israel kahwin banyak. Nabi-nabi Bani Israel, Kahwin banyak Ibrahim apa kalau dia letak Ibrahim sebagai bapa kepada semua para nabi. Kan isteri ramai. Yakub isteri ramai. Daud Sulaiman isi ramai. Boleh kata semua isi ramai. So orang tak ada tak ada idea kat situ. Cuma bila dia orang aplikasikan hukum, so Katolik dia tak bagi kahwin kecuali satu. Kalau padri tak kahwin langsung. So bila benda ni aplikasi, salah satu raja, saya ingat raja king mana satu. Dia waktu dia kahwin tu kecil, dikahwinkan dengan uh, puteri Sepanyol. Jadi puteri Sepanyol tu dah tua, dah besar. Dia budak lagi, kahwin, ha, dapat anak sebagainya lah. Tapi lepas dah dia remaja, dewasa, bini dah tua. Mula mata dia tengok kiri kanan. Nak kahwin banyak, tak boleh. Nak cerai bini kahwin baru, pun dosa juga. Siapa cerai bini kahwin baru, per kahwin baru tu zina. Perkahwinan baru tu adalah penzinaan. So, buat apa? Last kali tukar mazhab. Tukar protestan boleh kahwin. Belum. Nabi Isa AS tidak sempat berkahwin. Dan Nabi SAW sebut, nanti bila dia turun nanti, lepas dia bunuh Dajjal dan dan bunuh Ya'jud dan Ma'jud, Ma ketika itu akan berlaku keamanan dalam tujuh tahun, tak silap. Nabi sebut, 40 tahun. Nabi sebut, ketika itulah akan berlakunya perkahwinan. Sebab sampai dia mati natural death. Mati dengan mati biasa. Dengan orang-orang beriman. Kemudian lepas itulah baru ditarik apa nyawa semua orang yang beriman. Kemudian barulah berlaku kiamat. So Isa ketika dihidup belum lagi, tak sempat. Ah ha, dia dia cuma cakap macam para sahabat je, teman-teman kepada Isa alaihi ah, salam. tak ada? Tak ada. Hawariyun ni dia orang dia orang apa dia orang adalah pengikut Isa. Disciple yang 12, kononnya dia 12 disciple of Jesus kan. Ha, dia kata golongan Hawariyun yang berjanji untuk tolong Isa alaihi salam, bantu ada dakwah dia sebagainya. Ha, tapi golongan itu yang yang, yang beriman tolong Isa alaihi salam. Tapi dari sudut asal diorang orang tak ada mazhab lagi. Dia macam Imam Syafi'i lah, dia bukan mazhab Syafi'i. Asal buku dia dia ada khilaf. Adakah kisah dia diorang orang Kristian atau tidak? Kalau kita ambil kisah ikut sirah Nabawiyah Ibn Ishaq, dia orang Kristian, dipaksa masuk Yahudi, dibunuh um, 40,000 orang. Dalam hadis Nabi, asal buku tu tak diterangkan dia orang daripada bangsa mana. Sebab banyak orang sebut kisah kan, asal buku ni macam berulang. Ada kata berlaku dekat Iraq, ada kata berlaku dekat Yaman. Yaman kisah Najran lah dia dekat sepadan antara Yaman dengan dengan Saudi. Kawasan tu memang apa dia yang Umar ke zaman Umar dulu dijumpai seorang budak. Mayat seorang budak lelaki pegang kepala je tu. Dia tarik tangan darah mengalir. Dia letak tangan uh, dia tutup balik. Budak tu adalah budak yang terlibat dengan kisah tu lah. Kisah Uhud lah. Raja uh, budak dan alisihi. Kisah hadis asal Muslim tu. Ha, apa dia? Tak dia benda ni banyak apa, uh, peringkat. Kalau yang latest yang yang mula-mula sekali ternyata disebut adalah Paul. Paul yang mengasaskan Trinity yang dalam Bible dia punya buku tulisan lagi banyak daripada Isa. Isa punya reference kalau anda kata tengok uh, New Testament tu Isa punya kait Dia kaitkan dengan Isa cuma empat buku je. Matthew, Mark, Luke and John. Itu je yang kait dengan Isa. Tapi lain dari tu, Uh, the kings ke apa corintian ke sebagainya semua tu tulisan john uh, paul paul ni dia pada zaman nabi isa alaihi salam berdakwah dia tak ikut isa alaihi salam bahkan dia adalah seorang pengutip cukai bagi kerajaan rom yang bekerja bagi kerajaan rom kutip cukai ke atas orang-orang uh, di palestine cuma lepas isa sampai diangkat dia cerita pada orang dia kata dia mimpi isa datang dekat dia Isa kata gini, Isa kata gitu, Isa kata sekian. So dia lah punya doktrin Trinity dia. Doktrin berkenaan dengan ubah uh, daripada Kristian ni hanya untuk Yahudi, untuk Jew, untuk Bani Israel, tukar kepada semua tempat pun dia punya kerja. So, semua orang tahu dia ni uh, di, bahkan kalau ikut pada apa 100 manusia paling berpengaruh di dunia lepas Omar, lepas Nabi SAW, Omar, lepas tu nombor tiga siapa? Ni. Paul. Bahkan dia mengatasi Isa. Sebab dia punya influence ni yang bergerak sekarang. Isa anak Tuhan ni, dia. Ha, dia punca. So dia dia sezaman dengan Isa tapi tak iman dengan Isa ketika Isa hidup. So betul lah kot, bateri lah. Elok je. je. Dia titik dua kali dia mati. <laughs> okay. Saya so, dia faham jadi maksud dia uh, uh, secara asasnya kalau ikutkan kepada zaman Nabi lu, ortodok ada, katolik ada, koptik ada. Koptik mesti. Ha, koptik. Kalau orang ikut bahasa Inggeris dia. Kibti. Apa, apa, ikut bahasa Arab dia. Kibti. Ha, kibti lah. Kristian uh, Mesir. Yang Afrika. Koptik. Uh, kemudian yang belah Rom. Kerajaan Rom tu yang Katolik. Lepas tu belah-belah Rusia Ortodok. Ha? Yang jasih dia kira Koptik. Hmm. Dia cuma dalam dia orang punya pecahan. Kalau ikut kepada apa kepada bahasa Arab punya kalimat. Dia Jacobite. Malakite dengan Uh, Nestorian Yang mana diorang ni Tiga ni Dia ada perbezaan masalah Isa Tuhan ke Isa anak Tuhan ke Tuhan meresap dengan Isa Which one? Kemudian bila tiga tu Adakah uh, Tuhan bapa Tuhan anak uh, Ruhul Kudus Jibril Tuhan bapa Tuhan anak The word Word Kalimah Kalimah Kemudian Tuhan bapa Tuhan anak Mariam Diorang ada Ada percanggahan kat situ Tapi semuanya syirik lah Semua kesyirikan sebab tu Allah tak sebut dalam surah dan surah Al-Maidah, Allah tak sebut tentang orang. Ada laqad kafara alladhina qalu inna al-masih. Siapa kata Allah al-masih maka syiriklah. So kalau kita dalam masyarakat itu ada perempuan ke, awek cantik sangat tapi wahdah terwujud. Ah ha, tak bolehlah. Dimasukkan ayat surah Al-Baqarah tadi, 221. Syirik. Kan, dia buat dia buat sihir, syirik. so, tak boleh. Cantik tapi uh, penyihir. Tak boleh lah. So sekarang ni masalah dia. Ayat Al-Baqarah tadi generalize. Soalan dia, adakah ayat Al-Ma'idah tadi kecualikan wanita ahli kitab? Ha, itu masalah hukum tu. Dia berada pada hukum, eh, bukan pada masalah kalimah. Ayat tu jelas. Ahli kitab kita faham. Masuk Yahudi Nasrani. Uh, yang musyrik, ni kita faham. Musyrikat ni kita faham. Bahkan boleh masuk dalam tu Yahudi Nasrani sekali. Masuk sekali Yahudi Nasrani. So, mereka buat perangai yang disebut. Perangai kesyirikan tu orang buat juga. Sebab kenapa dia diajak mereka kan. Macam dalam Al-Quran Karim. Uh, dalam surah. Ini seruan kita sebenarnya. Oh, bukan bukan. Tak hati. Okay. Okey Al Imran 64. Tengok. Ya. Sebelum so, kita jumpa dengan ahli kitab, seruan kita ini, seruan kita adalah ini, bukan lain. 64 eh, Al Imran 64. Tengok. Belah pula. Ya. Dalam ayat berkenaan akan dikatakan kul ya Katakan hai Muhammad, wahai ahli kitab. Ta'alau, marilah. Marilah. Ila kalimatin. Kepada satu kalimah. Tak buka lagi kejap. Sawa'im <laughs> baina bainakum. Yang sama. Di antara kita ada kami dan kamu. Nampak. Ini seruan bila kita kata berjumpa dengan mereka. Ini seruan yang kita patut sampaikan. Bukan keseruan kemanusiaan lah, benda tak. Okay. Nampak. Kul ya ahlal kitab. Katakan Muhammad ya ahli kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum marilah kita kepada satu kalimah yang sama antara kami dan kamu first thing first apa alla na'budu illallah oh, Wala la bihi syai'a boleh jangan kita nak kita sembah Allah dan jangan kita sekutu dengan satu benda pun. Kenapa seruan ni sampai? Sebab? Sebab apa? Diorang tengah syirik. Lepas tu kita ajak diorang tinggal ke kesyirikan. Kemudian, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Jangan kita ambil sebahagian kita sebagainya lain tuhan-tuhan selain dari Allah. Yang menghalalkan, yang mengharamkan, jangan ambil selain kecuali Allah Taala saja. Yang ambil tuhan-tuhan ni selain Allah Taala di antara kita sama selain. Fa in tawallau, mereka berpaling tak nak dengar. Faqul ushadu bi anna muslimun katakanlah kepada mereka saksikanlah bahawa kami ini orang-orang Islam. Tak nak kamu tak nak masuk kepada tauhid tak ada hal. Tunjukkan bahawa masalah syirik tadi kan ayat 221 Al-Baqarah tadi applicable kepada orang juga. Sebab seruan kita pada mereka yang pertama sekali adalah masalah Allah nak buda illallah. Mana dia tengah buat di opposite. Kita biasa dalam dalam masalah teguran mesti benda paling besar dan penting yang berlaku pada satu pihak tu. Kita tengok dia punya adab tak betul. Kita tegur pasal kasut dia buat apa? Tengok dia kurang ajar kat orang tua kan. Kita kata, eh kasut awak tu patutnya tak pakai macam tu. Ha, salah lah. Kita akan tumpu pada nombor satu. Apa yang patut kita tegur mereka. Dan dalam ayat ni, nombor satu orang suruh adalah masalah apa? Tauhid. Ni dalil, ni semua dalil lah. Yang menjadi tajuk kepada macam Ibn Nawawi katakan. Bahawa mereka ni dah tak masuk dah. Anlah dia orang macam apa? Warakabin Naufal. Waraqah bin Aufal memang dia ahli kitab. Dia masuk Nasrani. Tapi Nasrani dia tadi bukan macam geng-geng ni. Dia tak minum arak, tak berjudi, tak berjudi. Pasal dia orang dahulu lari. Dia dia sepupu Khadijah. Waraqah bin Naufal bin bin, bin Asad bin, bin Al-Uzza. Kan? Uh, bin Qusai. Dia punya, dia ikut, ikut pada dia punya keturunan tu kan? Waraqah bin Naufal. Naufal dengan Khuailid tu adik beradik Kira khu, uh, apa, Khadijah dengan Warakah bin Nafal sepupu. Pak saudara, bapa Warakah bin Nafal, bapa bin Nafal tu uh, adalah bapa saudara kepada Khadijah. Adik-adik bapa dia. Dia Arab Quraisy. Arab Quraisy. Tapi dia masuk Kristian. Tapi Kristian dia, ulang balik, Kristian dia tadi. Kristian macam mana? Ha, sudut asal dia pasal nak menghalalkan lah. Tapi balik pada tu lah. Jumur 4 ulama masih pegang dengan yang kata halal. Sembelihan halal, demikian uh, juga apa perkahwinan pun halal. Cuma kadang-kadang benda ni macam apa adalah apa uh, macam sebagian asatizah yang saya jumpa yang senior dikatakan kadang, -kadang di tanah Arab, dia orang dah semua muslim, dia tak nak tak tahu realiti uh, ahli kitab yang ada sekarang tak macam dia orang bayangkan sebenarnya. Datang Malaysia ditanya soalan, ah, boleh tak makan sembelihan orang Kristian? Oh boleh, boleh. It's okay. Quran dia kata, okay. Dia lupa Kristian, dekat Malaysia dekat dunia sekarang ni tak amal macam dalam Taurat dah. Tak beramal ikut Taurat. Berbeza dengan Yahudi. Kenapa Yahudi masih lagi dia kata tak apa kosher meat kan? Kata halal sebab dia orang memang jaga lagi bab tu. Bahkan bukan kosher apa daging tu. Coca-Cola pun kosher tau tak? Coca-Cola kau nampak botol kuning. Coca-Cola merah, botol kuning. Kau tudung dia. Kata dia gula dia ke proses cara benda ni semua ikut kosher, ikut peraturan Yahudi. Ha, punya, <laughs> punya kena jaga tu kan. Kita ada dalam lambang halal jakim tu, chop kan. Ha, dia tak, dia peraturan dia pasal cara uruskan, cara basuh ke apa benda Allah Alam, tak pasti. Macam mana pelik sikit. Bab lain dia orang langgar, langgar, makan riba semua dia buat. Ha, tapi bila, apa, bila berkenaan tajuk bab makanan tertentu ni macam tak campurkan makanan laut dengan makanan darat. Ah ha, buat oven rumah dia orang dua. Kalau tengok dia komentar di masakan-masakan kan. Ada sama mamak ni dia pergi rumah orang, Yahudi. Memang Yahudi yang ni kan. Dalam rumah tu oven dua, pisau ke, garpu ke, pinggan ke untuk makanan laut dengan makan darat tak disambut tak dicampurkan. Dia orang punya macam tu sekali ekstrim. bab makan. Abak lain langgar. Ha, lain langgar. Ha, macam Melayu kita lah bab babi janganlah. Oh bangang sebut babi. Marah ludah-ludah. Sebut yang lain. Oh jangan. Mena babi. Oh, su Subuh babi kan. Jadi sini eh, tak apa kod. Cui eh rasuah ni. Tak apa. Rasuah tak apa pula kan? Sama je haram dia. Babi haram kan? Rasuah halal. Mana boleh macam tu. Ah buaya, buaya khilaf. <laughs> buaya khilaf. pun macam mana? Buaya khilaf. Awak oh, nak makan tak makan je. <laughs> Okey. So faham faham tak? Jadi masalah yang dia timbulkan kat sini dalam dalam kita punya perbincangan tadi kan. Buku kita bincang tadi. Ha ni kat sini. Ni hmm, benda benda. Okey. Sini kan. Masa dia kata ayat ni. Okey, wahada ni hukum ni uh, yang kata pengkhususan ni. Masa dia ayat Al-Baqarah 221 umum ayat surah Al-Maidah 5 ni mengkhususkan hukum. Dikata, kata wahada marwiyun dan pendapat ini diriwayatkan Ani an Uthman an an bin Affan, Hudzaifah bin Yaman, Jabir bin Abdullah, Ibn Abbas, Qatadah dan juga Ibnu Jubair, Sa'id bin Jubair. So, sahabat besar. Kakak yang tu. So, pendapat pertama macam ni. Okey, kemudian wakilah dikatakan pula innaha laysat mukhasasatan. Mukhasasatan, dia bukan mengkhususkan. Mana ayat surah Al-Maidah tak mengkhususkan hukum. Balil musyrikati hunna abidatul awsan minal arabi. Tapi bahkan sebenarnya hukum suratul baqarah tu yang musyrikat tu adalah penyembah-penyembah berhala dari kalangan orang Arab. Wa ghairuhum min mereka mimman kitab. Dan siapa selain mereka di kalangan orang yang tak ada kitab termasuk Majusi, Hindu, buat apa Confucius sebagainya, maka dia masuk ke situ. Ha, tapi yang Arab, ya yang, yang Arab dan lainlah, tapi yang tak ada kitab. Sedangkan bila sebut ahli kitab ni kita refer kepada dua je. Dua agama yang dekat dengan kita iaitu Yahudi dan Nasrani. Sebab mereka yang terdekat sekali dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun sebelum-sebelum tu macam Zabu atas lagi sebelum tu apa tak relate. Walaupun Nabi pernah kata pada para sahabat bila layan Majusi sanu dan sanu ahli kitab. Melayan mereka macam layanan pada ahli kitab tapi yang kawin makanan yang kawin wanita mereka jangan makan sembelihan mereka. Ini tentang Majusi. So makanan mereka tak boleh uh, Semulihan mereka tak boleh So tunjukkan bahawa apa Yahudi Nasrani makanan boleh tak ha, Itu yang maksud yang, yang sabda Nabi tu Difahami dari situ okay, Tapi tapi kat sini Wahada marwiun an kota data Wah Sa'id bin Jubair Dan pendapat ni diriwayatkan daripada Kota Adah dan Sa'id bin Jubair So dia, dia tak, kata mengkhususkan ha, Dia kata hukum ni hukum lain ni hukum-hukum lain Ini hukum lain berbeza Okay Kemudian pada pada tajuk ni kadang-kadang dia kata apa hukum ni umum, atau khusus ni. Kalau perkhabaran eh uh, dia ada macam kausar. Inna atana atayna kal kausar. Soal kausar eh. Ha, ini contoh nak tahu umum khusus dia. Yang macam ni dia tapi dari, bukan dari segi hukum. Tapi dari segi masalah lafaz. Lafaz kausar tu dia umum ke khusus? Lafaz dia. Nak faham kan? Pasal dia dia kat sini yang akan timbul per percanggahan berkenaan uh, nak ditentukan kausar tu apa? Apakah kausar itu? Adakah dia kausar tadi? Nama uh, sungai tertentu di syurga atau dia maksud dia contoh pemberian Atang Allah Ta'ala yang banyak kepada Nabi antaranya sungai syurga. Kan? Ni kat sini eh. Ini kausar. Kalimah kausar ni. Kalimah kausar ni. Al-kausar. Okey, dia kata di sini uh, Surah Kausar pertama Pendapat sebahagian para ulama' kepada yang dikenaki dengannya adalah sungai Yang diberikan oleh Allah Ta'ala, Nabi Muhammad SAW Dan ini adalah tafsiran di atas khusus Maksudnya, kami berikan kamu, hai Muhammad Al-Kausar Satu sungai khas Nama dia Kausar okay. Sedangkan Sebahagian para ulama' pula pergi kepada Maksud Kausar ni, dia pergi pada umum Dengan maksud apa? dia kausar faual wazan kasir jadi kausar kasir atau kasroh jadi kausar kan kaf sa ro masuk banyak kaf sa ro masuk banyak so faula kausar kausar di wazan wazan dia dalam bahasa arab ni ada bentuk ada lafaz dia bunyi macam tu macam apa macam macam fual umar kubar umar kubar sorar dia akan bunyi macam tu dia dia cara sebutan cuma benda ni bukan kita aplikasi suka hati kita dia berdasar pada orang Arab gunakan macam macam hirun jadi hurairun lah hurair kucing kecil kan dia istilah cara penggunaan kutaib kitab kecil ha. so istilah ni memang ada digunakan jadi kausar ni ada ada apa setengah para ulama menganggap bahawa kalimah kausar ni daripada kasrah tapi di letakkan wazan Kausar Bukan nama khas bagi sungai syurga. Dan tafsir ni tafsir umum. Ayat maksudnya kebaikan yang banyak. Okey. Di atas pendapat mereka, yang kedua ni, jadilah yang kata Kausar ni nama bagi uh, fa'al bagi kasrah. Atau kasir. Kausar Benda, apa maksudnya banyak, kebaikan yang banyak. Dia sungai, apa dia apa di atas pendapat mereka ni, jadilah sungai yang disebut dia oleh orang orang yang terdahulu yang kata Kausar ni sungai syurga yang diberi Nabi contoh bagi contoh untuk untuk semua kebaikan yang Nabi dapat. Okey, berdasar pada dua tafsiran ini, bercanggahan makna ketika dibawa lafaz tadi atau umum kebaikan yang banyak atau bawa pada khusus sungai tertentu dalam syurga. Imam At-Tabari rahimahullah dalam cerita apa diriwayatkan eh, diriwayatkan dia kata hadasana hadasani Yaqub qala qa hadasan uh, Husaim qala akhbarana Abu Bishr wa ata bin saib an ansab bin jubair dia jubair dia kata ibn abbas daripada ibn abbas annahu qala fil kausari dia kata ibn abbas tentang kausar dia kata huwal khairul kathiru Allazi ataahu allah iyah ia adalah kebaikan yang banyak yang diberikan kepada ia kepada nabi sallallahu so ibn abbas ada sebut kausar adalah kebaikan yang banyak kebaikan yang banyak yang diberikan kepada Nabi SAW. Okay. Kuala Abu Bishr. Lalu Abu Bishr yang menyerahkan uh, kisah tersebut daripada uh, daripada Sa'id bin Jubair. Dia kata, Kultu li Sa'id bin Jubair. Aku cakap bersama Sa'id bin Jubair. Fa'inna nasan yazumuna annahu nahrun fil jannati. Eh, tapi ada separuh orang kata, Kausar ni nama sungai di syurga. Okay. Kuala, Kuala berkatalah Sa'id bin Jubair. Uh, dia kata, Sa'id bin Jubair kata, An-nahrul ladhi fil jannati. Sungai di syurga tu, Min al khairi allazi ataahu Allah iyyah. Sungai dari syurga tu adalah antara kebaikan yang Allah Taala beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. So dia bawa kepada maksud apa? Umum. Kausar ni inna atainakal kausar so kami berikan kepada Muhammad kebaikan yang banyak. Antaranya sungai dalam syurga. Antaranya. Tapi siapa yang bawa kepada uh, spesifik maka disebut kata inna atainakal kausar kami berikan kepada Muhammad kausar itu satu sungai di syurga nama kausar nampak tak perbezaan dia umum dengan khusus umum dengan khusus kalau dua orang faham uh, umum maka dia akan kata ia adalah uh, dia ambil makna umum kemaikan yang banyak kalau dia kata makna khusus dia akan ambil kepada maksud uh, uh, apa uh, dia, dia akan nama khas bagi satu sungai di syurga ha. so ini umum khusus ni pentinglah kalau sebenarnya macam dulu kita bincang tajuk apa darah kan darah dalam Quran darah diharamkan makan kan disebut empat tempat tiga tempat sebut dengan umum tak sebut apa-apa tanpa sifat kan horima assalamualaikum mai tatwa damu dam darah jadi apa itu uh, benda surah al-baqarah 173 uh, al-maidah 3 an-nahlu 115 tiga tiga tempat tu datang darah aja so sebagai orang dia baca ayat ni saja dia lupa rupanya ada sifat satu lagi dan al-an'am 145 yang kan kita, kita kata sampai kadang, kadang ada orang dia pergi keluar fatwa kata basuh daging tu merah tu basuh sampai putih sebab darah dia kata. Nah darah kan najis. Tengok Al-Quran kata apa? Dilupa ayat 145 yang tak nyatakan audaman masfuhan atau darah ditumpah ketika sembelihan. Itu maksud darah yang diharamkan ataupun darah dalam daging, dalam urat, dalam tulang tak haram. Macam dia, sum sumsum tulang tu? Sumsum -sum tulang dalam tulang ayam gigit tu tu darah lah tu. Bahkan sum-sum tulang, terutama dalam tulang panjang awak yang kat patang peha ni. Anggi apa? Yang <gum> femur, tulang-tulang peha yang panjang, yang paling besar. Dalam tulang tu lah tempat di mana dibuat sel-sel darah awak. Yang kadang, -kadang orang kena leukemia kan, dia buat transplant sum-sum tulang tu, dia buang yang dalam ni, dia ambil orang, penderma dimasukkan dalam ni. Itu ha, kisah sebenar yang kena faham betul, betul So memang kalau sum-sum tulang tu actually Darah lah, bagi tempat buat darah Sel darah merah awak dibuat di situ Sel darah putih dibuat di situ, pelet darah dibuat di situ Sebelum so, makan dia macam ni ha. Hibur Sudut-sudut <laughs> Pakai straw Susut-susut -sus Pada -sus -sus. tempat tu lah, tempat dibuat Darah tadi So macam ni, ha. jadi balik pada asal Ulang balik, hukum um, Ayat ni mutlak tapi dimukayat dekat sini mutlak tanpa sifat mukayat sini umum khusus jugaklah So kalau ni kata orang tu tak faham bab ni, dia akan masalah bila faham tafsir. So percanggahan salah pun, tajuk sebenar percanggahan mereka adalah pada itu, pada sudut itu. Masalah hukum tadi, adakah umum atau khusus ayat tu? Ataupun perkataan tadi. Adakah umum maksud dia atau khusus pada satu maksud? Okay, baik. Kelapan. Kelapan. Ayat ayat Quran alwasfa almuhtamala ta li akthara min bahawa dia menyebut soal tafsir tu menyebut sifat yang berkebangkalian bagi lebih daripada satu yang disifatkan okay, tapi kita tengok tengok contoh nanti boleh faham dengan semua ni tak tak nampak dia sebut satu sifat kan al-Quran Karim Allah taala sebutkan benda tu uh, sifat tu boleh kena pada banyak so, jadi kes kadang, kadang orang tak tahu maksud dia apa contoh macam wal fajri fajar ha fajar hari apa fajar hari ni ke fajar besok? ke fajar titik hari ke fajar hari tertentu faham tak sifat itu boleh kena pada banyak dia, dia macam terbuka tau atau ataupun kalimah yang akan datang kita bincangkan okay? dia tahu wow dia menyebut uh, sifat yang berkembang kalian untuk lebih daripada ahli aksara min mausufin bagi yang lebih baik lebih daripada atau banyak daripada yang disifatkan mana sifat tu boleh kena pada banyak dia sebut salah satu je daripada yang disifatkan wala yuhad ada kata wala yuhadidu mausufahu fil wala yuhadadu mausufahu fil ayati dan tak ditetapkan yang disifatkan dengan sifat tersebut dalam ayat berkenaan ayat tu tak tunjukkan siapa yang disifatkan dengan sifat tersebut okay. tapi dalam sama ahli tafsir tadi dia sebut salah satu di antara yang di, uh, yang dikena dengan sifat tersebut. Okey, fayah, milu kullu mufassirin lalu akan membawa setiap ahli setiap ahli tafsir hadzal wasfa sifat berkenaan ala ma yahtamiluhu min al mausufat terhadap apa yang di ke, ke, yang yang kalian terhadapnya daripada yang disifatkan dengan itu. Okey. Wa hadzal naw bentuk ini dikatakan qarib min ladhi qablah. Dia sama macam bentuk yang sebelumnya dia kata bal babu min babihi Aminhu maka dia satu bab daripada bab umum khusus sajalah. Ha semua maksud sekian-sekian tapi salah satu je dia ambil. Miwabin amsalati di antara contoh dia adalah. Qaulhu Taala fi Taala dan surah An-Nazi'at. Okey. Qaulhu Taala dan surah An-Nazi'at ayat pertama dan juga kedua Wan Naziati Warqa Wan Nashitat Nashta. Okey apakah An-Nazi'at tu? Apakah An-Nazi'at dan An-Nasitat tu? Okay, dia kata kila dikatakan fi hadha alwasfi ausof pada sifat-sifat naziat dan nasyitat. Di sifat tu. Sifat. Ada kata naziat tu malaikah. Para malaikat. Para malaikat. Okey, kalau ikut ikut pada apa pada pada, pada uh, tafsir Ibn Kathir, dia sebutkan semua sekali sifat-sifat cuma macam kata-kata lah dia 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 letakkan uh, kepada naziat tu siapa malaikat yang mencabut nyawa kan dengan rentapan ataupun cabut dengan perlahan-lahan cabut laju atau cabut perlahan okey uh, naziat so dia dia kembalikan kepada uh, malaikat yang mencabut nyawa tersebut kasar cabut dengan kasar cabut dengan kasar Lepas tu uh, Nasir cabut dengan lembut Demi malaikat-malaikat mencabut nyawa Dengan rentapan Dan demi malaikat-malaikat mencabut nyawa Tapi dengan perlahan-lahan nah, Macam tu dia, dia maksud dia Kalau ikut uh, Tafsir bin pun macam tu juga Dia katakan Nazi'at ni uh, Al-Malaik kata Ya'nu nahi na tanzi'un arwah Bani Adam Faminuhum man uh, ruhahu bi'unfin Dia kata uh, dia, dia maksudkan Nazi'at Gorkor ni Adalah malaikat Yang mereka ni ketika cabut nyawa anak Adam Adakah mereka ni mencabut nyawa, nyawa atau rohnya dengan kasar? Waktu fatag fi lalu dia dalam ketika dicabut tu dia rentap dari dalam tarik keluar. Okey. Warqa. Kemudian dia kata uh, uh, a ada yang cabut nyawa tadi bisu bisuhu latin dengan lembut. Aka uh, anama an halas min nashat. Halat tu macam dia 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 rungkaikan macam rungkai perlahan pelan perlahan pelan cabut. Ha, nah, dia kata Uh, jadi okay, itu ni nasyita tinashta. Okey ni pendapat Ibn Abbas. Okey, wakila ada kata anjum. Bintang-bintang. Bintang-bintang. Sebab nazi'at tadi boleh kena betul dan kata uh, ada kata bintang-bintang, hian -bintang. nujum. Dalam masalah dia punya kedipan kan ada yang terang, ada yang malap, ada yang laju kelip dia, ada yang perlahan. Ha, uh, ada kata nazi'at ni kepada bintang-bintang pula. Wakilah lil maut ada kata kematian. Kematian segera, kematian pelahan. Sampai seterusnya So setiap ahli tafsir dalam tu sebenarnya dia nazi'at ni dia perkataan naza'a. Ah. Naza'a ah cabut. Tapi soalan dia, naza'a ah tadi nak kita kata malaikat yang mencabut ke? Kematian yang berlaku ke? Ataupun naza'a ah tadi bintang yang berkedipan ke? So setiap ahli tafsir memilih salah satu di antara maksud yang dia faham daripada kalimah berkenaan. Ha, kalimah tu boleh kena pada semua yang disifatkan. Tapi tak tahu mana satu yang ditetapkan. Dan ayat pun tak bagi tahu mana satu. Kita pernah sebutkan perkara ni tentang masalah bila Allah SWT bersumpah dengan makhluknya. Dia boleh sumpah dengan apa saja makhluk dia. Yang kita kenal, kita tak kenal, dia boleh sumpah. Tak ada masalah. Kita pula hanya boleh bersumpah dengan nama Allah Taala. So kalau ni kata bila kita tak tahu sumpah Allah Ta'ala tu Kena pada makhluk yang mana Sebenarnya tak penting pun Dia sama jadi macam Alif Lam Mim Awak tak faham Ada masalah ke? Tak ada Sebab sumpah ni Macam ulang yang terangkan tu Sumpah ni adalah untuk menegaskan pernyataan Kita tegaskan pernyataan Kita nak kita nak nak, nak, nak tegaskan statement kita Kita sebut demi ini, demi ini, demi ini, demi ini. Apa tu statement kita? Macam orang tu hari kata, demi Allah Sahaja kan? Dia kata, demi Allah Demi Allah, demi Allah Dia kata, nak apa? Demi Allah Yelah apa? Demi Allah Atau bila tak habis? Sebab dia demi tu Bila kita kita sumpah Tujuan dia untuk menegaskan Lepas tu, macam orang kata, wal asri Apa? Innal insana Tapi khus, kerana surah Asyam tu Sepuluh Orang sumpah dengan ber, Sepuluh benda Matahari Hayanya Kan Ujung tu orang tak kata apa Qad aflahaman Zakaha Berjayalah Siapa yang menyucikan jiwa Qad khabaman dasaha Dan telah rugilah Siapa yang mengotorkan jiwa Sumpah ber, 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 Bersepuluh tadi Awal tu Matahari bulan, Bintang apa, apa, Malam siang Sebagainya Ujung tu adalah pada masalah telah berjayalah telah berjayalah mana-mana apa siapa-siapa menyucikan jiwa dia. So sumpah tadi bukan matlamat. Sumpah tu untuk penegas. So tak tahu pun tak apa. Sebab tu bila bila kes ni kadang-kadang datang dalam ayat tak terangkan yang disumpahkan tu apa satu, mana satu. Macam dia sebut wal fajri. Fajar mana? Fajar 10 Zulhijah ke? Fajar sehari raya ke? Fajar Fajar mana? Fajar mana? Tak tahu. Tapi kita faham bila kita baca keseluruhan ayat, dia sumpah orang tadi berkaitan dengan tempat-tempat ibadat ibadat. Wal fajr wa layalin ash demi fajar dan demi apa, apa malam-malam yang 10. Malam 10 tu kembali kepada 10 Zulhijjah. Wasyaf'i wal wat demi yang genap, demi yang ganjil. Yang genap itu adalah 10 Zulhijjah, yang ganjil itu adalah 9 Zulhijjah. So jadi masa-masa ibadat yang Allah Taala pilih untuk kita untuk jadi musim ibadat. Tapi fajar tadi tetap apa? Misteri. Fajar mana? Fajar ini ke fajar tak kisah. Baru macam tengok macam kes tadi naziat tadi balik pada apa? Malaikat ke? Malaikat ke? Ataupun balik kepada apa kepada cara mati ke? Atau balik pada bintang ke? Tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Tapi itulah Al-Tafsir tadi akan pilih salah satu di antara sifat yang disifatkan dengan sifat tersebut. Salah satu di antara disifatkan dengan sifat berkenaan Al-Tafsir dipilih salah satu. Okey. Wa mithluhu <coughs> az-zariyat. Az-zariyat. juga? az pun ada kata angin. Ada kata malaikat, ada kata apa apa benih, ada kata sekian, ada kata sekian. So tapi diorang orang pasal dia daripada sudut asal Dara yadri itu maksudnya sebar atau tabu. Sebar atau tabu. So apa yang sebar tadi? Apa yang tabu tadi? Ah, so faham tak? Jadi balik pada asal. Mana satu yang disifatkan tadi tak tahu tak apa. Tapi kita kena faham. Bahawa pilihan ahli tafsir tadi masih ada lingkungan. Apa yang kaitan dengan tajuk tu saja cuma untuk penambahan dia pergi mak maksud je. Tapi dari asas, kalau tak tahu nasihat tu apa, dariat tu apa, adiat tu apa, tak ada masalah. Adiat tu kuda ke unta? Ha. Wal adiat dobha, fal tu kan? Ha. Unta ke kuda? Semua benda tersebut tak perlu kepada kita pening kepala. Tapi ala kulihat, ahli tafsir tadi dia akan pilih ikut kepada apa yang dekat pada dia pada pengertian tersebut. tapi tetap kena pada yang eh, ini binatang, yang eh, ini sekian. Ataupun apa? Wah, mitlu khunnas. Al-khunnas boleh ada kata uh, apa lembu, apa apa ada lembu liar, ada kata uh, apa kijang. Ada kata bintang. Sebab sifat dia kadang datang kadang pergi, Kejap nyuruk, kejap nampak. So, jadi mana-mana satu yang dia orang pilih untuk menjadi uh, pengertian, tadi tak masalah Sebab sifat tadi kena pada banyak benda. So dia pilih satu, yang ini sebut satu salah satu di antara yang tadi macam tadi lah macam kes tadi apa kausar tadi kan macam tu keadaan dia dia sebut satu contoh kausar tadi kebaikan yang banyak so sungai syurga salah satu di antaranya okey baik yang ke sembilan yang terakhir eh sebab percanggahan salaf dalam tafsir sebab-sebab percanggahan dalam tafsir salaf adalah yang ke sembilan an yakuna fil ayati harfun lahu qira'atan okey bahawa ada dalam ayat tersebut satu bacaan atau sebutan yang ia mempunyai dua bacaan. Jadi cara baca dua. Baca ni betul, baca ni pun betul. Okay. Dan kita tahu bacaan Al-Quran uh, Karim. Punca dia adalah kena ada Nabi SAW ketika terima Quran dengan bahasa Quraisy. Nabi terima dengan bahasa Quraisy. So Jibril baca Nabi satu bacaan. Tapi bila Nabi nak baca Quran kepada kabilah-kabilah Arab yang lain, dua ada masalah sikit. Sebab ada di kalangan mereka tak boleh sebut macam Nabi sebut. Atau dia sebut macam bacaan Quraisy. Kan dia sebut kan macam baca alaihim ke, alaihum ke, alaihimu ke, ha, kan benda tu dia tak boleh sebut. Macam yang kes imalah tu lah. Wadduha. Ha kan? Ha he kan. saja. kan dia eh sebab dia tak boleh eh a tak leh a. waduha tak Dia tak boleh sebut. So bila tak boleh sebut Nabi Hang Salam bila dia bacakan Quran kepada orang ramai, kabila-kabila yang datang berlainan. So Nabi minta kepada doa kepada Allah untuk tambahkan cara baca Quran. So bila dengar, bila kita dengar orang baca air ke, baca lain tadi kan, home ke him tadi, sebenarnya memang Nabi baca macam tu kepada kabilah tadi. Ha, cuma para sahabat yang hadir ketika hari tersebut, dia akan riwayatkan apa dia dengar daripada Nabi, ikut bacaan berkenaan. Cuma bila sampai zaman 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 Omar, zaman Osman, dia orang macam agak agak strict. Macam Omar sendiri pernah kirim surat kepada Ibn Mas'ud. Ketika Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mengajar Quran di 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 Iraq, uh, dap, uh, Omar dapat tahu bila Omar hantar dia ajar Quran, dia pergi ajar ikut bahasa Hudzail. Bahasa Hudzail. Cari sebutan dia tentulah ada sebutan-sebutan tertentu yang agak berbeza dengan Quraisy. Jadi Omar bin Khattab kirim surat pada dia. Kan? Lepas puji Allah sekali ini dia kata ba'du ba dia kata aku dengar engkau mengajarkan orang ramai dengan bahasa Hudzail. Bila sampai surat aku ini ajarkan orang ramai dengan bahasa Quraisy. Apa tak? Tak salah baca ikut Hudzail pun. Tapi ketika tu mungkin pendapat para sahabat ketika mana Nabi mula-mula berdakwah pemudahan tu baguslah. Tapi bila dah Islam dah fix, dah kukuh, dah ada negara dan sebagainya, kekuatan, So orang yang mana tadi kena belajar cara yang satu je lah. Tak nak banyak sangat. Bahkan memang betul Ketika zaman zaman Osman bin Affan lah. Berlaku apa penulisan semula Al-Quran. Uh, Al-Quran eh. Dan satu dan satu masaf. Satu tulisan je. Tulisan ikut ikut apa Osmani tu. Sebenarnya Osmani tu ikut Quraish lah sebenarnya. Ikut tulisan Quraish. ikut, ikut bacaan Quraish. Sebab kes dia ketika uh, Armenia Azerbaijan. Para sahabat pergi ke sana. Uh, lepas tu tentera daripada semua arah daripada Iraq datang daripada daripada Mesir datang daripada sekian datang Syria datang Syam datang eh tiba-tiba uh, sampai di sana tentera-tentera tu macam berbalah langsung lain mungkin nak bacaan siapa yang paling betul Ya eh, aku punyalah betul aku belajar dengan Abu Dardak ini kata aku lah betul aku belajar dengan Mas'ud Ya uh, semua macam berbalah maka ketika tu Huzaifah bin Yaman balik ke ke, Ma ke Madinah dia jumpa Osman dia kata cepat dapatkan umat ni sebelum mereka bertelagah tentang Al-Quran seperti Bani Israel. So jadi ketika tu Osman pun panggil lah Zaid bin Sabit yang mengumpulkan mushaf pada zaman Abu Bakar. Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dia memerintah 2 tahun eh. Kan Nabi wafat 11 Hijrah. Abu Bakar 12 13. Dalam tempoh 12 13 tu sambil berperang dengan orang murtad, Nabi palsu orang tak bayar zakat. Abu Bakar telah ikut nasihat Umar. Umar tengok banyak sangat penghafal Quran mati. Lalu Umar nasihat kau bakar, kumpulkanlah satu mushaf. Zaman Nabi hidup, tulisan tu ada pada orang ni 10 lai, orang ni berapa lai, orang berapa lai. Tapi tak kumpul sekali. Ketiga tu, Omar kata kepada wakar, buatlah. Oh, wakar kata macam nak aku, aku nak buat benda Nabi tak buat. Oh, Nabi ada, Nabi tak buat, kenapa aku nak buat? Dia kata. Tu, jadi Omar pujuk. Omar pujuk-pujuk sampai wakar kata okey. Ketika okey tu, dia cari siapa? Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit. Ni kenapa yang kisah bacaan Hafs daripada Asim ni jadi jadi popular uh, sekarang ni, boleh kata semua tempat kecuali sebagian tempat di Afrika, di Utara Afrika ke kan, Maghribi sebagainya masih baca ikut Quraisy uh, dan lain eh. Uh, sebab kerana ni kisah ni. Kisah bacaan yang kita baca ni dianggap bacaan yang paling tepat seperti bacaan Jibril. Bacaan Quraisy. Sebab Zaid bin Sabit ketika mana dipilih uh, kan Bakar boleh pilih banyak para sahabat guru Quran ramai Tapi dia pilih Zaid bin Sabit Kenapa Zaid bin Sabit dipilih? bukan saja dia guru Quran, penulis wahyu Sifat ni banyak orang dapat Tapi dia juga adalah seorang genius Nabi hantar dia belajar Quran, eh, belajar bahasa bahasa Yahudi dalam masa 10 hari je 10 hari belajar bahasa bahasa Yahudi Bercakap, menulis, membaca Dia boleh menulis dan membaca Boleh bercakap lagi Menjadi penterjemah nabi dengan di hadapan orang Yahudi. Kita belajar bahasa Arab, hmm. Tahu-tahu tak apa pandai eh. Ha, ini kata genius. Okay, kedua yang dia dia special banding orang lain adalah dia dengar bacaan Quran Nabi yang terakhir dengan Jibril. Jibril datang pada pada bulan Ramadan murajaah Al-Quran dengan Nabi, tadarus Quran dengan Nabi pada tahun Nabi wafat dia baca dua kali dan dia Zaid bin Sabit ni diketahui oleh para sahabat semua dia hadir bacaan tersebut. Sebab tu lah dia punya bacaan. Sebab tu yang Abu Bakar pilih dia. Abu Bakar dengan Umar pilih dia, panggil dia. Kalau ikut pada umur dia dia bukan bukan muhajirin, dia ansar. Para sahabat yang hafal Quran ramai. Tapi kenapa pilih dia? Ha ni kena faham. Dari situ yang rentetan apa dia bila Osman bin Affan nak tulis balik mushaf, nak satukan tulisan, tak nak lagi baca macam-macam kelak kabut ni kan. Ikut lain, baca ikut baca Quran saja. Dia letakkan jawatan kuasa untuk tulis Quran tu Zaid bin Sabit Okay, kemudian empat orang lagi daripada ada apa orang lagi apa seorang lagi daripada kemudian tiga orang lagi daripada Quraisy. So tulis balik. Dan master copy yang dikumpulkan zaman Abu Bakar diletakkan sebagai uh, apa kira induk rujukan. Kemudian dia orang baca setiap kali baca dan Osman pesan kepada mereka kalau kau orang bercanggah nak kali tulis A atau B kalimah ni bunyi macam ni maka ikut bahasa Quraisy. Yang Quran turun dengan bahasa Quraisy. Hah? Haja je, dia, dia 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 pernah dikatakan dia tulis uh, dia dia ada masa apa uh, dia letakkan titik dan baris. Dikatakan, tapi tulisan dia tak sampai. Tak sampai pada kita. Kerja dia buat tak sampai kita. Yang kita punya titik dan titik dan baris Quran tu yang kita ikut adalah daripada Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, guru Sibawih Kan Sibawaih dikatakan terkenal apa pakar bahasa. Guru dia tu, Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, dia lah yang buat titik ta, titik dua, ba, titik satu. Tapi, ha, dia, tapi tak sampai. Memang dia pernah buat. Tapi tulisan tak sampai. Dan orang yang dirujuk oleh Hajjaj untuk buat masaf tu, masaf yang dia buat tu. Dua orang anak murid kepada Abu Asad Adu Ali. Ataupun Zalim bin Amr. Nama betul dia Zalim bin Amr. Uh, apa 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 uh, Abu Aswad Adu Ali yang dikatakan apa Ali bin Talib suruh dia buat uh, titik bunyi pada Quran. Ha. Uh, dia ni punya anak murid dua orang itu yang diambil oleh Hajjaj untuk buat kerja, buat mushaf. Tapi ulang balik, apa yang Hajjaj buat tak sampai datang kita. Tak sampai datang kita. Yang sampai datang kita ni apa yang A Osman punya tadi dan B yang yang dia lah, titik dan baris tadi datang daripada Khalid bin Ahmad Al-Farahidi yang dia mati 170 Hijrah. Man, Imam Syafi'i umur 20 dia mati. Macam Nabi Nabi 150 kan? Lahir. ada mati 170. So, jadi kalau kita faham kat situ, yang kes bacaan ni kan ni, yang disebut kat sini, dia kata bahawa ayat tadi ada bacaan dan sebutan, dia ada dua kiraat. So, kena bang, kiraat ini adalah apa yang Nabi sebenarnya mudahkan untuknya bangsa Arab, kabilah tertentu yang tak boleh baca cara sebutan Nabi, ikut cara dia. Kita pasal dapat India, ceritakan India. Quran Quran ada beza sikit. Bacaan tak? Bacaan tak ada. Pasal bacaan sebenarnya lebih pada hafalan. Ikut hafalan yang dihafal. Tulisan dia ada beza. Bahkan kalau Quran Majid daripada India, ceritakan India tu, uh, al Fatihah tu, Bismillah bukan nombor satu. Eh, siapa ada Quran tu, check balik. Quran Majid tu kan? Bismillahirrahmanirrahim, kosong. Alhamdulillahirrahmanirrahim, nombor satu. Ah, dia tak ada. Ada beza kat situ. Dia, ha, dia, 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 letak apa ayat ke-6 tu kat mana tau. Ihna suratul mustaqim, uh, suratul mustaq uh, dinan amta alaihim, ayat nombor 6. Qairul madu bin alaihim wa nombor 7. Ailah ha, ilah, sama. Sudut kat situ lah. Ha, dia tak kira. Sebab tu uh, Quran, saya kata Quran India. Ciptakan India. Tidak ya, betul. Yang Hanafi. So, tapi bila yang tahun, awal, awal tahun, ada akhir tahun uh, 1980-an uh, masuk Quran dari Sang Osmani ni. Yang dari Saudi. Yang orang kita yang biasa nampak apa ada baris penuh tiba-tiba sekarang ni hilang. Tanwin eh, terus nak dengung apa ikhfa kita terus apa kena ikut. Ah ha, mati tadi kita kita ukur mati tadi tu ada ada sikit lah kita tak biasa. Orang yang baru-baru try pakai Quran apa yang yang apa yang Sang Osmani ni dia start jadi gelabah sikit. Ha, sebenarnya kan sebenarnya tak? Kisah Osmani ni actually yang ulang balik dia adalah yang asal lah sepatutnya. Yang pada Quran Majid tadi ada sikit perbezaan bab, bab, wakaf, bab nombor ayat dia akan lari sikit. Tak sama. So secara asasnya cara baca Alhamdulillah tak ada. Beza sangat. Sebab so, saya kata dia lah ulang balik lepas daripada apa? Lepas daripada, daripada Zaidun Sabit dijadikan rujukan bab tu. Bacaan dia tadi dikatakan turun kepada eh, tabi'in-tabi'in dan tabi'in yang paling ni adalah Uh, dikatakan uh, nukil bacaan dia adalah uh, Abu Abdurrahman As-Salmi Abu Abdurrahman As-Salmi yang dia ni adalah guru kepada Asim bin Abi Najud yang guru kepada Hafs uh, so kira, kira bacaan kita Hafs daripada Asim bin Abi Najud yang Asim bin Najud ambil daripada Abu Abdurrahman As-Salmi Abu Abdul As Salmi ambil kepada dia kata Ali dia ambil daripada Zaid bin Sabit uh, So sebab tu dia, dia anggap kuat dan, dan, bacaan ni asalnya tersebar di Kufah. Lebih kuat di Kufah. Bukan di sebab ketika Abu Abdul Rahman Salmi mengajarkan bacaan ni, dia duduk kat Kufah. Lepas tu dia patah balik ke Mekah sebagainya. Lepas tu kan jadi bacaan boleh common. Paling common bacaan ni. Yang lain, bacaan lain dia jadi macam riwayat saja Kita dengar tapi tak banyak uh, tak banyak diamalkan. Di Kalau perasan. Sebab tu ini ada ada rentetan daripada kes ni lah bacaan Quraisy ni. Dianggap ia bacaan Quraisy, dianggap. Wallahu alam. Tapi yang pentingnya benda ni macam kita faham kan? Memang Umar, Uthman, dua orang ambil berat tajuk ni. Lagu tak ada. Lagu taronom. Bacaan ku baca macam macam Ah uh, ah, dia tadi okey dia ada ada beza sikit macam masalah yang kata apa uh, um, tu tak lagu tak ada yang lagu-lagu ni masalah lain nah, Ini taranum pula taranum bukan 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 datang yang benda yang sama taranum bukan masuk saya ingat usul afasan ada ulas apa mengelupur marah dia pada bila kita tanya balik buka dan kitab ulum Quran taranum tak ada buka kitab ulum Quran buka semua kitab ulum Quran taranum tak masuk dalam tu tak masuk dalam ilmu-ilmu Quran sebab dia datang kemudian dia ambil lagu dia sesuaikan Quran dengan lagu yang rhythm yang dia nak. Sebab tu kadang panjang tu 12 rakaat 12 harakat dengung 15. Dia lebih kepada lagu bukan kepada masalah masalah tu. Lepas tu bila orang seronok pun macam akak tu ada sengok satu orang akak tu. Thailand ke mana? Oh, oh, oh gitu kan. Lepas tu habis dia, dia gitu. Allah Allah Allah. Diorang Allah pasal ayat ke pasal bunyi lagu? Lagulah. Lagulah. Dia duduk, duduk seronok dengan lagu tu. Cara tarik tu. Uh, serdap. Dia bukan masalah ayat tu. Maksud ayat tak kisah. Benda ni kalau dengar kat ini mengamuk lagi orang. Sebabasan kena lah. Saya punya argument saya simple je. Siapa kata taranum tu ilmu, ilmu Islam, tolong bawa satu kitab ulum Quran. Zamak apa apa Zarkashi ke? Kan Syuti ke? Tak kira siapa bawa. Mana kitab? Tunjukkan dalam tu ada antara ilmu-ilmu Quran adalah taranum. Tak ada satu pun. Tak ada satu pun. Itu problem sebenarnya. Tapi orang kita seronok betul kan? Dia dia dia, dia, orang, seorang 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 Iran. Orang Iran nama dia saya tak ingat. Tu sebab tu nama-nama Bayati, Sikah nama-nama tu nama-nama bandar-bandar di Iran. Nahwan, yes. Itu semua tu nama bandar-bandar di Iran sebenarnya. Banyak orang tak faham tak puas jadi benda tu ni kalau kita seronok pun tapi janganlah over. Saya kata tak baca dengan taronum tak bukan golongan kami eh. Menyanyikan suara ya. Yeah. Tapi ikut lagu taronum tak. Nak, nak sedapkan suara iyalah. Macam zaman Nabi pun para sahabat bukan semua baca baca tu. Nabi prefer Abu, Abu Musa Al-Syari. Dia baca Quran Nabi Nabi kata aku diberikan suling daripada suling Nabi keluarga Daud. Sedapnya suara dia. Memang suara sedap. Awak kena suara tak sedap. Nak buat macam mana? Tak ah, lah. hukum bidak bida. lah. Mereka eh. Ada macam tu lah. Sebab, sebab dah, keluar langgam jawa. Kau perasan? Dan jawa pun keluar. Langgam jawa dia. Ha, langgam tu, langgam tu, taranum lah. Langgam Arab, kata orang, langgam Arab, masalah cara Arab sebut. Bukan cara, maksud sebutan Arab, bukan maksud lagu Arab tu. Lagu orang tak ada lagu khas. Lepas tu kita sentiasa ada je saat orang lah kan. Suara dia sedap. Dia baca kau tak juit. Cuma lagu dia, cara lenggok dia baca tadi. Dia jaga. Tak ada melampau-lampau sampai 16 harkat lah. 25 harkat. Tak boleh baca dalam solat. Kalau baca solat kan? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kan punya panjang dia Ini tu. Setelah musabakoh macam tu a'udzu <Sess> lahi, Kan dia cara kan. Itu langgam kan? tak dah bukan. Itu macam peringatan suruh berhenti. Okey. Okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okey, okay, sikit sikit okay. lagi. jadi ada dua kiraat, ada ada dua kiraat. Ja fa yufassiru ahaduhum ihda ahada ihda kiraatain. Lalu menafsirkan seseorang mereka dengan salah satu dua kiraat. Yufassiru akhabi ukra dan seorang lagi ambil dengan tafsiran dengan kiraat yang satu lagi. Fa'ikhtalifu ta'wil lalu berbezalah pengertian atau pentakwilan atau tafsiran eh. Baik. Misaluhu contoh dia firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah At takwir ayat 24 tentang Nabi SAW alaihi wasallam akan wa ma huwa 'ala ghaibi bi dhanin. Nanti dah dia terhadap yang ghaib itu dhanin. Okey dhanin tu dia kata Uh, dia kata fa fi qaulihi ta'ala dhanin tu qira'atan ada dua cara baca Al-ula bi dhat. Dhanin. Dengan dhat eh. Wa yakunu ma'na ma wa huwa ala al-ghaibi bi dhanin ay bakhil. Tidaklah dia ke atas yang ghaib tu dia sorok-sorok. Nabi, sallallahu alaihi wasallam tidak akan sorokkan apa-apa apa-apa yang boleh disampaikan. Dia dapat pengetahuan dia tak sorok-sorok. Tidaklah dia ke atas yang ghaib itu dia menyorok-nyorokkan. Dia bakhil, takde. Kalau ada disampaikan, dia tidak akan sorok-sorokkan. Sebab ini akan akan balik pada asal tak timbul lah tajuk ada orang dapat ilmu lain ni nabi tak ajar pada orang lain. Ali dapat atau Bakar dapat yang ni tak dapat tak ada. Tidak ada Muhammad SAW ke atas yang ghaib itu donin. Maksud dengan don maksud dia bakhil. Tidaklah dia bakhil terhadap perkara ghaib yang disampaikan kepadanya. Tak ada simpan-simpan disampaikan semua sekali. Okey. Wasan asaniyah yang kedua bizaq wa ma huwa alal ghaibi bi bukan zonin tapi Zonin wa yakun al makna dan tidaklah dan akan jadi makna dia ma huwa muttaham tidak dia terhadap yang ghaib tadi dituduh makna dituduh dengan menipu dituduh dengan tak betul tidaklah Muhammad terhadap perkara ghaib yang diceritakan tu dituduh tidak benar muttaham tu Ditertuduh atau disangsikan disangsikan Daripada zon zon zonin okey Hadihi ini dia kata. Ba'du asbab ikhtilaf. Sebahagian sebab percanggahan allati zaharat li yang nyata pada pengarang buku kita Syekh Musaid Yang kalau tidak kalau tidak kita akan dapat lihat kalau diaplikasikan uh, hukum apa uh, kaedah bahasa dalam masalah uh, usul fik Maka tajuk umum khusus mutlak muqayyad uh, itu semua sekali itu akan masuk sekali cuma dia kata kat situ dia nampak lebih pada hukum ayat bukan masalah pengertian ayat Bukan pengertian Pengertian kalimah tak jadi kat situ Lebih pada masalah ketika praktikal Sedangkan kita dalam tajuk tafsir Adalah kita nak mengetahui maksud kalimah itu Atau cara kalimah itu difahami Dan macam kita memahami kalimah berkenaan Faham eh? bukan masalah praktik Kalau praktik, ada kita masuk tadabur Macam kita nak praktikkan Ayat tadi pada kehidupan kita Okay dia kata zaharat li wa yumkinu istiqra'u ikhtilafatihim fi tafsir aidan uh, fi tafsir dan boleh juga kita baca uh, apa yang dia kata boleh untuk dengan pembacaan menyeluruh uh, percanggahan mereka dan tafsir juga yazharu hunaka asbab ukhra boleh muncul sebab-sebab yang lain. So kita buka tafsir, tengok percanggahan al tafsir kat situ, mungkin kita nampak sudut lain yang selain daripada sembilan yang sebut di sini. Sembilan sebut di sini, mungkin ada yang lain. Jelas? Okey, alhamdulillah habis kat sini. Nanti insya-Allah kita masuk pada uh, bahagian yang akan datang al-ijma' fi tafsir. Ijma' dalam tafsir. Kesepakatan sebab kita kata bahawa tafsir bila, bila disepakati, para sahabat bersepakat, tabi'in bersepakat di atas satu perkataan atau satu maksud, kita tak boleh nak langgar. Tak boleh nak langgar. Kata saya pun ada hak untuk berkata kat situ. Ha ni masalah dia. So bab baga mana ijma' tadi yang katakan ijma' Adakah ijma' tu kena kata Mereka kata ini ijma' tak, Ataupun memadai yang kita nak baca semua sekali Mereka tak ada percanggahan Macam mana cara kita nak faham Sebab kita tahu bahawa kes yang ikhtilaf tanawak Yang kita sebut ikhtilaf yang kepelbagaian Dia bukan ke, ikhtilaf pun asalnya Macam yang Syatibi kata Orang sangka ikhtilaf tapi bukan ikhtilaf Dia cuma kepelbagaian Dari segi sudut pemahaman sahaja Tapi maksud dia masih sama macam ulang balik uh, Siratul Mustaqim al Mustaqim tu apa? Ada kata uh, kebenaran, ada kata Islam Ada kata Quran, ada kata Muhammad SAW Ada kata Abu Bakar dan Umar Lain sebutan Tapi maksud dia satu Biasa siapa nak, nak, apa, nak, kebenaran, nak, nak kebenaran Kena ikut Islam Siapa nak Islam Kena tengok Quran Siapa nak tengok nak faham Quran, kena tengok Muhammad SAW. Siapa nak tengok Muhammad SAW, kena tengok sahabat dia. Mana awak we'll boleh jumpa Muhammad SAW tanpa tengok sahabat? So, jadi basic dia, maksudnya satu juga. Walaupun nampak apa? Kalimah tu, disebut mereka berbeza-beza tapi dia tetap satu. Itu kena faham. Adakah itu ijma' juga? Ha, ini nanti kena faham nanti insyaAllah. Baik. Wallahu a'lam. Ha, kita berhenti sini. InsyaAllah kita sambung kemudian. Wa ala muhammadin. alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh